استغفر الله. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله. اللهم أهدنا بالقرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي وفقنا لأفضل الأعمال الصالحة صلاة الصبح جماعة صباح الجمعة. الحمد لله الذي وفقنا للجلوس في مصلانا بعد صلاة الصبح ذاكرين الله تعالى حتى تطلع الشمس حسناً، فلنا منك يا الله أجر الحجة والعمرة تامة تامة تامة، فلك الحمد ولك الشكر يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. إخوان أخوات sidang salat subhi yang sedang mendengar dan menonton ma'al Quran pada pagi Jumat sebagai nasihatun ad-dinun nasiha. Sudah tentu kita walillahil hamdul minnah adalah hamba Allah yang diperintah supaya kita ikhlaskan ibadah hanya kepada Allah la syarika lah. Dan kita disuruh supaya kita mengadakan ibadah, antaranya ibadatu as-sujud at-tawil, السبح الطويل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. Dan sebahagia pada malam hendaklah kamu sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertasbihlah kepadanya pada waktu malam yang panjang. Tasbih subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Sujud pada Allah di malam waktu sujud banyak. Aktsirus sujud fi awakhiril lail. Banyakkan sujud pada akhir-akhir malam khususnya. Sebab kita berhimpun dua akrab. Aqrabul abdi min rabbihi wa huwa sajidun. Aqrabur rabbu min abdihi fi jawfil lail. Dua akrab situ. Sedekat-dekat hamba dengan Allah waktu dia sujud, dan sedekat-dekat Allah dengan hamba waktu lepas pada setengah malam.
berhimpun dua akrab. Masya Allah. فإني قريب فإني قريب فإني أقرب أقرب الرب من عبده في جوف الليل الحمد لله الذي وفقنا للسجود الأقرب وفي جوف الليل الأقرب من ربنا وأقرب ربنا منا ولله الحمد منا يا رب لك الحمد لك الشكر الحمد لله ومن الليل kita dengar dalam solat tadi wa minal laili fasjud lahu tak ada kata minan nahar padahal minan nahar pun sujud juga tapi memberi keutamaan kepada sujudul lail sujudul lail Allahu akbar وسبحه في السجود تسبيح سبحان بل اعلى سبحان بل اعلى سبحان بل اعلى ليلا طويلا وليس قليلا ليلا طويلا لك الحمد لك الشكر نعتذر اليك يا رب نستغفرك لا يا الله نتوب اليه نحن ما نستطيع ان نفعل مثل ما مدحت أو أمرت ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا لماذا؟ لأن هناك طويل أيضا في سورة لسان أدب طويل سهري سهري الله أكبر يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زر عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا أيضا سبحا طويلا طويلا في النهار إن لك في النهار في النهار ليس في الليل سبحا طويلا ذاك وسبح ليلا طويلا كيف نتوازن بينهما bagaimana kita timba di antara وسبح ليلا طويلا dengan إن لك في النهار سبحا طويلا sama-sama طويلا Hei umat Islam, kita disuruh kerja banyak tengah hari, sabahan tu kerja. Kerja tu kerja ni bernih dalam amal, dalam hidup. Nasbah fil hayah, nasbahu fil hayat at-tayyibah, bitta'at. Allah, caminya. Tengah hari kerja kuat. Qad yakunu fursan fil nahar, ruhban fil lail. Kama yaqulu al-ba'd. Sebab itu maka naklah kita ingat baik-baik. Kata kita dua tawil, dua panjang. Innalaka fin-nahari sabhan tawila. Ini penatlah kita. Tapi sekaligus Allah Taala kata muni tengah hari munduk kerja banyak dah. Tak ada nak sujud pada aku. Balik malam wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila. Balik malam naklah kamu sujudlah kat aku. Aku cadang malam, aku katuk dah kedangnya, dah kerja dek malam. Kerja berat-berat dek malam ni, hadha yukhalifu sunnatillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kerja berat dek malam, kerja besi sabahan dek malam, tubik luar, duk situ, duk sini. Adalah satu kali, yukhalifu sunnatallah, menyalahi sunnah Allah. Wa yukhalifu sunnata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menyalahi juga dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu Allah Taala bawa waktu malam dia katuk kedai. Katuk kedai ni katuk api lah. Supaya kita buka kedai kan kita buka api. Boleh malam kita katuk. Katuk itu siap belaka. Gelak-gelemak kedai kita. Apa tak? Begitu juga kedai Allah. Dunia ni kedai Allah. Gelak dah, bertilah kerja, hei orang kerja. Lianna laka finnahari sabahan tawilad dah. Kalau gitu, wa minal laili fasjud lahu lah.
ดังนี้นะยาอัยยูฮัลมุซัมมิลกุมิลลัยลอันนี้อัลลอฮ์ตะอาลาบุยsuatu selingan kepada orang yang duk tidur banyak. Tadi orang kerja berap doa tengah hari, siapa lima malam pun kerja juga, tak kena kerja lima malam baru nak program pahisya, baru nak program, tak betul. Pahisya kena tidur. Nabi, sunnah Nabi Isa tidur, sunnah Allah. Bangarik katuk berita tak ada dah, kita baru berita ni masa Nabi tak ada ni, berita lah ni sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak nak marah, tapi kalaulah kita kerja berat lima malam, siapa kita kena tinggal wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila, hada khata'un jasim, salah besar tu. Sebab kerja-kerja ni perlu kepada kekuatan yang sungguh, kekuatan ikhlas pada Allah, kekuatan jiwa tunduk pada Allah. Dari mana kekuatan demikian? Kalau tidak dari sujud yang panjang, kalau tidak dari tasbih yang banyak. Kekuatan dia mari bersujud tawil, kekuatan mari bertasbih yang tawil, barulah kerja tu ada makna. Barulah kita sabhan tawilan fin nahar lahu ma'nan, ada makna. Tidak itu tak ada makna. Kena jadi alat supaya dengan mesin, supaya dengan alat, supaya enjin, tak ada tahu ke apa. Kerja juga kerja, tak tahu kata kerja apa. Nak pergi kano, tak tahu nak. Ini satu kesilapan besar. Kerja perlu kepada enjin. Enjin ialah wa minal laili fasabbihu wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawil. Itu enjin. Satu orang sang palang, sang palang. Maknanya i'dadu taqah al-ma'nawiyah ar-ruhiyah. Tilka hiya taqatul as-sahihah litadfa' al-amal fi an-nahari 'amalan salihan. Baul amal salih mari. Kalulah malam tak isi, sehari buta. Kalau malam mati, sehari buta dia bagi. Idza kana al-lail mayyit fa an-naharu mat au a'ma. Sehari buta. Hei, percayalah hei umat Islam. Kalau malam kamu tu kamu tidak boleh hidupkan ruh, taqah ma'nawiyah, palang painai dengan kuat, fa'amaluka fin nahari sudah, kijabun pada tengah hari free, ya tak ada faedah. Na yati bil khair, tidak mendatang kebaikan. Wa in kana yati bil mal, laisa kullul malu khairan, bukan semua. Laisa kul mali khairan, bukan semua harta itu adalah baik. Oleh itu maka ikhwan, hei umat Islam, marilah kita sungguh dua kali. Tengah hari sabahan tawila, lek mala sabihu laylam tawila. Kalau boleh hipon waning, zalika rasuluna al-karim sallallahu alaihi wasallam. Zalika الرسول الخاتم محمد صلى الله عليه وسلم. إتلهدي رسول كتاب محمد صلى الله عليه وسلم. كان خلق القرآن. كيف خلق القرآن؟ في النهار سبحا طويلا وفي الليل أيضا سبحوا ليلا طويلا. يا إتوب أو جد معنوا kepada umat Islam. Umat Islam kalau tak ada tengah hari سبحا طويلا لماذا tu nak sujud dan tasbih yang panjang, tak ada harga manusia. La qimata li hadzal insan. Lebih-lebih lagi yadda'i bi annahu muslim salih. Ish salih? Ma huwa salah? Hayya 'ala salah, hayya 'ala al-falah. Ma huwa al-falah? Al-falah ya la ayya yang inna laka fi an-nahari sabhan tawila. Orang yang minal layl, laysa kullul layl, bukan semua malam, sebahagian pada malam, khususan fi awakhiril layl, pentingnya pada akhir malam itu penting. Kita jangan tidur macam khushubun musannadah, macam batai kayu yang tak ada nyawa. Khushubun musannadah sifat orang munafik, tidur tak ada bangun-bangun, tak khabar gapa. Hada sifatul munafiqin.
لا إله إلا الله نعوذ بالله من ذلك وليتمك kita bersungguh nah dalam bentuk sabahan tawilan finnahar kerja kuat hari kerja jangan duduk malah kerja hari kena kuat jangan malah malah kena kuat dari segi semaya jangan malah ni tengah hari pedak malah pedak biasanya malah lah persiapan pada tengah hari sebab tu saya kata kalau malah mati tengah hari buta. Buta ni makna kerja pun kalau sejauh habis gain pun tak ada mendatangkan as-sawab. Tak ada boleh pahalakan. Sebab apa? Sebab ia tak ada ruh. Kerja farigh minar ruh. Ar-ruhu huwa al-hayah. Ruh tu adalah hidup. Biduni ruh kaifa tahya. Dengan tidak ada ruh bagaimana kamu hidup? Kaifa nabni ruh biduni sujudil laili tawil. Mungkin tak mungkin. Kita nak bina ruh dengan tidak ada sujud yang panjang waktu malam, tidak ada tasbih yang panjang waktu malam, mustahil ruh dia nak segar. Oleh itu maka ikhwani semestinya, hakadha rasulukal karim, begitulah rasul muhai umat Islam. Tengah hari kerja tak berhenti, malam buat Tuhan katuk kedai dunia dia ni, Nabi sepah Malaysia tidur dulu dah. Kedua dia bangun. Sebab tu ya hari lain dah kedua tu. Kalau tu agak asyhur asy-syamsiyah yabda al-yawm al-jadid min mata min ba'da muntasaf al-lail. Lepas pada setengah malam tu ya hari lain dah. Ha bangunlah kedua bangun. Nah, itu sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Allah Taala yang mentakdirkan malam siang. Tapi khasatan lau antum ahli al-Quran. Oh, kalau ahli al-Quran pula. La yakfa al-Quran biduni hadha. Tak beda Quran kita. Padah pun. Quran suruh baca. Kita nak baca Quran bila? Waktu malam. Nah, waktu malam. Quran tu waktu malam dah. Inna anzalnahu fi laylatil qadri. Lai malam tu hatu. فلذلك قرآن الليل أفضل من قرآن النهار هذا بدون شك بين علماء المسلمين orang-orang Islam ulama dia kata gitu baca Quran malam lebih molek daripada baca Quran tengah hari yati bil khushu'i wa hudur an-nafs akthar inna nashi'at al-layl hiya ashadd wat'an wa aqwam qila ya. Sebab itu maka ikhwan yang saya boleh sekalian, marilah kita berasa Quranlah pimpinan kita manhaju hayah natakhallaq bi khuluqil Quran kaifa khuluqul Quran bagaimana kita nak berakhlak dengan akhlak Quran bagaimana iaitu sabhan tawilan finnaha wa tasbihun kathirun tawilan finlayin. InsyaAllah ta'ala fa'itana wis sungguh ni kalau kita boleh sungguh hipung di antara dua tawil ni jadilah kita orang maju ni tak tengah hari pun kerja lole tak apa sebab apa? Sebab dia tidak sediakan ruhul quwah bis salati was sujudi wat tasbih fil laili tawil dia tak nak cadar mati dia hidup kedunuk ke dunia duduk pelahak pada dunia apa kerja tak nak mikir sekabuk untuk 99% tu. Kerja untuk nak mikir 1% tu. Nak ke dunia tu. Nak ke dunia. 1% ya dunia ya umat Islam. Rahmatan wahidatan fi hadid dunia. Wa baqiyatul rahmah 99% fil akhirah. Limadha antum daiman nah, tatharrawna dunia. Tabghuna dunia. La ilaha illallah. Dunia basit. Lau ta'ti jayid. لو ما تأتي خلاص نحن عندنا الآخرة ونتوجه إلى الآخرة نه kita ما شاء الله دنيا ni jangan kita banyak sangat hai umat Islam ولا تنسى نصيبك من الدنيا tu ya dunia ni bukan nak suruh yabtaghi wabtaghi fi ma ataka Allah الدار الآخرة tu sungguhnya hasuh cari sungguhnya cari wak pahala pelian sekun hapin thawab kullu amalina
tusbihu thawaban hatta dunya. Tapi kalau kullu amalina faragan, limada? Sebab tentang apa dia? Ruh dhaif. Dan ruh dhaif tak boleh buat apa. Tak ada kisah dia tak ada. Jadi body semacam, body ni macam alat, misal adawat, misal makina. Tak yang fahsyat. Tidak bolehkan. InsyaAllah fa'itah lah. Nah, kalau kita nak ngapa Quran, kita ngapa. Tapi jangan lupa tadabur. Tadabur ni makna apa tadabur? Faham makna berimej dan beramal dengannya. Itu makna tadabur. Faham makna berimej dan beramal dengannya. Sawa'un kana al-ayat al-ibadiyatul mahdhah atau ayat allati tata'allaq bil a'mal as-salihah al-ammah. Amal as-salah. Khidmat ke orang, buat begitu, buat begini, buat kemajuan. Kemajuan dunia tapi untuk akhirat. Kemajuan dunia untuk akhirat ni no. Nabi dia buat itu, buat kemajuan dunia untuk akhirat. Bukan buat kemunduran dunia, akhirat pun tak boleh buka apa. Dunia pun mundur. Allah, bagaimana umat Islam? Hei umat Islam, memundurlah dunia, akhirat tak tahu ke mana. La hawla wa la quwata illa billah. Jaga baik-baik. Nabi yukum, Nabi kamu, hei umat Islam. Nah, dia tu majulah dunia. Buka otak manusia lah dunia dengan Quran. Lepas tu dia adalah afdalul makhlukat fi dunia wa fil akhirah. Dia sebagai afdal makhlukat dalam dunia dan akhirat. Kita kena bersahabat dengan Quran. Ya'anna al-Quran yahdi lillati hi aqwam. Karena Quran tu sering memimpin manusia kepada jalan yang paling lurus, paling teguh, paling mulia, paling baik sekali insyaAllah ta'ala. Ya, marilah kita pakat bersungguh. Jangan kita pakat main-main. Nah, apabila kita tu berada dengan apa dia hidup yang Allah tahu kesihatan, gunalah kesihatan kita untuk tawilan fi amalin nahar wa qul i'malu, dan tawilan fi sujudil laili wa tasbihihi. Wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawi's sabil. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma ij'alna mimman qulta 'anhum inna laka fin nahari sabhan tawila. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا وفقنا الله إياكم لأفضل الحياة الطيبة لأفضل الأعمال الصالحة ولأفضل الثواب في الدنيا وفي الآخرة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته استغفر الله واتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه.